Kita nak suruh Rasulullah ni ada balik dalam hati kita. Ana nak sebut yang pertama, tolong banyakkan selawat pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selawat ni kena banyak. Sebanyak mana kena selawat? Sebanyak lebih kurang 70 kali sehari. 70 kali sehari, jangan tinggal. Selawat dan selawat. Duduk seorang-seorang je -seorang sebut, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ni nak membalikan balik Rasulullah. Nak suruh kita ni hidup dalam keadaan harmoni. Nak suruh hidup kita dalam keadaan tenang. Rasulullah mesti ada. Tak ada Rasulullah kelam kabut dalam hidup kita. Selawat di antara tanda bagaimana kita membalikan balik Rasulullah dalam hidup kita, dalam jiwa kita. Jangan tinggal. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila tanya oleh sahabat-sahabat, "Ya Rasulullah, apabila turun ayat Quran, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayuhal ladhina amanu Sallu alaihi wa sallimu taslima Sesungguhnya Allah dan juga para malaikat Berselawat pada nabi kamu Wahai orang yang beriman pada Allah Selawatlah kamu Sebanyak mungkin pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam In Nabi kamu Sahabat-sahabat tanya Rasulullah Ya Rasulullah Macam mana kami nak berselawat pada kamu ya Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut Sebut begini Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ini selawat yang sempurna. Kalau kita nak sebut sikit selawat-selawat yang yang ringkas sikit Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Dan jangan terhenti. Kenapa selawat? Sekali kamu selawat, Allah akan sebut nama kamu sebanyak sepuluh kali. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut dah, "Man salla alayya marrah, sallallahu alaihi ashara." Siapa-siapa yang berselawat pada aku sekali, maka Allah akan berselawat pada diri dia sebanyak sepuluh kali. Tak bangga ke tuan-tuan, nama kita disebut oleh Allah. Kita ni kan nama kita disebut dalam radio pun orang kita rasa bangga. Dalam radio pun rasa bangga orang kita ni, disebut nama dia dalam pasaraya pun dia rasa bangga. Nama disebut dalam pasaraya. Oh, bangga dah dia. Tu pun anak hilang. Sebab anak hilang je, sebut nama dia. Nak sebut ni, ni, ni anak siapa ni? Anak sekian-sekian, sebut nama dia. Oh, seronok dah dia. Nak sebut gambaran, seronok. Nama disebut dalam radio, seronok. Ini yang sebut nama kita ni, siapa dia? Allah. Macam mana nak suruh nama kita disebut di sisi Allah? kita selawat pada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang pertama. Yang kedua, dalam hidup kita ni kena belajar syama'il Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kena belajar siapa dia Nabi Muhammad ini, kena kena. Kena belajar bila Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam lahir sampai Rasulullah wafat. Kehidupan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ni kena belajar. Jangan belajar sejarah hang tuah saja jangan. Jangan belajar sejarah orang-orang tertentu saja. Nabi Muhammad tanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkawan dengan siapa? Kita tak boleh jawab. Rasulullah nama nama kuda Rasulullah nama apa dia? Tak boleh jawab. Tak boleh nak jawab tentang Rasulullah. Peribadi Rasulullah bagaimana? Rambut Rasulullah macam mana? Kehidupan Rasulullah bagaimana? Tak boleh jawab. Maknanya apa dia? Kamu tak kenal pun Rasulullah. Nak nak hadirkan Rasulullah dalam jiwa kita bagaimana? Selawat dah lah tak ada selawat ni para alim ulama kata siapa-siapa yang berselawat lebih pada 70 ribu kali sehari sebelum dia tidur dia berselawat pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia akan dihadiri Rasulullah dalam mimpinya tapi kita ni 70 ribu kali ni payahlah dalam dalam waktu mana nak tidur selawat je 70 ribu kali selawat selawat betul-betul rasa rindu cinta pada Rasulullah mimpi berjumpa dengan Rasulullah Mimpi berjumpa dengan Rasulullah. Rasulullah sebut, siapa yang bermimpi berjumpa dengan aku, man ra'ani fil manam faqad ra'ani. Siapa yang mimpi berjumpa dengan aku, dia sedang berjumpa dengan aku kata Rasulullah. Kan syaitan tak boleh menyamar menjadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menyamar menjadi Rasulullah hancur. Hancur syaitan tersebut. Hadis-hadis yang cerita jelas benda demikian. Jangan pula kata-kata tentu ke Rasulullah. Karena kamu tak belajar, kamu tanya soalan demikian. Kalau orang yang belajar betul-betul, dia mimpi apabila sebut ana rasulullah saya rasulullah ataupun disebut sayalah ataupun disebut tu rasulullah nampak jelas peribadi rasulullah dan sebagainya itu memang rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana syaitan tak boleh menyamar menjadi rasulullah sallallahu alaihi wasallam ha ni dalam hadis rasulullah sallallahu alaihi wasallam gambarkan benda demikian yang kedua ni kena belajar rasulullah yang ketiga hidupkan kembali sunnah rasulullah sallallahu alaihi wasallam hidupkan balik sunnah Rasulullah sunnah Rasulullah dalam pada diri kita sunnah Rasulullah ni apa dia bagi salam jumpa sesama orang Islam ni kena bagi salam bagi salam ni sunnah Rasulullah masuk bilik bagi salam masuk rumah bagi salam bagi salam ni berbudaya ni di antara contoh sunnah diri sunnah diri ni bagi salam orang Melayu kita ni memang payah nak bagi salam nak bagi salam sama-sama kita payah Allah tak jadi tak jadi kebiasaan. Kalau orang bagi salam, assalamualaikum, kita memandang atas bawah, atas bawah. Anak-anak kita tanya, siapa bah? Entah, silap orang kot dia sebut. Dia nak jawab salam tu tak nak. Jawab dulu salam. Budaya orang Arab, alhamdulillah. Orang Arab budaya dia bagi salam ni biasa. Assalamualaikum. Salam ni assalamualaikum. Salam je assalamualaikum. Assalamualaikum. Kita cuba perhati kita salam dengan orang. Ada mulut kita nak sebut assalamualaikum. Kita hulur tangan tu tak tak bagi salam lagi. Tangan je bersalam. Tangan je bersalam. Mulut tak sebut pun assalamualaikum. Tak ada apa. Patutnya hulur tangan sebut assalamualaikum. Ni tanda perdamaian di antara orang Islam. Salam ni perdamaian. Susah kita bagi salam. Orang Arab budaya dia naik naik bas bagi salam. Naik teksi bagi salam. Masuk lift bagi salam. Anda belajar kat Mesir dulu, Waktu mana belajar kat masjid Naik, naik teksi bagi salam, Tak bagi salam Dia halau Barah dia sebut Berambus kamu dia sebut Berambus kamu Aku tak nak duit kamu Aku nak salam kamu Salam dulu dia sebut Kita pun sebut Assalamualaikum ha, Baru naik sebut. Baru naik Naik tu Kita nak turun Kita sebut Assalamualaikum ah ha, Turun lah Dia kata turun Tak payah bayar-bayar lah Dia sebut Kenapa? Aku dah dapat salam daripada kamu Sukanya dia Tempat kita ni di, di Mesir naik bas bas yang padat tu padat tu seorang je bagi salam assalamualaikum satu bas jawab salam waalaikumussalam jawab salam cuba tempat kita ni naik bas bagi salam juga satu bas memandang muka kita tak satu bas memandang muka kita tu tu minta derma tu minta derma kerana orang minta derma je bagi salam tempat kita ni sunnah Rasulullah dalam de, pada diri Sunnah Rasulullah dalam keluarga. Sunnah Rasulullah dalam keluarga. Kembalikan balik. Hari ini tak ada kan sunnah kita dalam keluarga. Sunnah Rasulullah kita tanya. Apa dia sunnah Rasulullah dalam keluarga? Makan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut. Waktu mana makan Rasulullah tak pernah makan seorang-seorang. Rasulullah mesti makan bersama dengan sahabat, dengan keluarga, dengan tangan yang banyak. Rasulullah pesan demikian. Makan jangan makan seorang-seorang. Makan dengan ramai-ramai. Kerana keberkatan itu datang daripada tangan yang banyak. Rasulullah nak makan saja. Rasulullah ambil makanan. Rasulullah suap. Kemulut anak menantu dia seorang-seorang. Setiap kali mana nak makan, Rasulullah ambil makanan. Rasulullah suap. Suap, suap. Kemula anak-anak dan menantu dia seorang-seorang. Masing-masing buka mulut. Telan makanan yang tengah dipunyah. Makanan yang disuap oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Isteri Rasulullah Aisyah Rasulullah, Rasulullah ambil makanan, Rasulullah kunyah, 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 kunyah. Siap dia kunyah makanan, Rasulullah panggil Aisyah. Ta'ali Aisyah, datang dekat sikit Aisyah. Aisyah datang dekat dengan Rasulullah. Rasulullah kata, iftah hamik. Buka bibir kamu, wahai Aisyah. Aisyah pun buka bibir dia. Rasulullah ludah dalam mulut Aisyah. Aisyah telan makanan yang telah dikunyah oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Cuba try kita buat malam ni nak tengok. Balik malam ni, para hanis kunyah juga makanan. Panggil orang rumah Mari bang Mari-mari Mari-mari Kita baru belajar je sunnah Rasulullah tadi Rasanya orang rumah kita angkat tangan dua belah tak kena kan Taubat bang Taubat-taubat Tak Taw sedera langsung Dah lah gigi tak gosok Isak rokok pula tu Hilang terus sunnah Rasulullah Tak adanya sunnah Rasulullah Hilang sunnah Rasulullah ni lah Keluarga kita jadi hambar Yang dikosong kita Hidup macam mana kita nak hidup dengan keadaan yang penuh keberkatan kalau tidak ada jalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita hidup ni tiru-tiru orang je banyak. Tiru orang je. Macam mana nak bahagiakan keluarga dulu kan? Kecoh tempat Eton. Nak bahagiakan keluarga buat macam ni. Buat peluk suami 10 kali sehari. Nak bahagiakan keluarga, macam mana nak bahagiakan keluarga? Kita apa dia? Kita buat cakaran harimau urutan labah-labah dia panggil nak nak bahagiakan keluarga berlari macam-macam gaya mereka buat sunnah Rasulullah tak ada pun nak bahagia apa dia kalau Rasulullah tak ada dalam rumah tangga kita rumah tangga kita ni kalau tak ada Rasulullah macam mana kita nak suruh dapat benda-benda yang demikian sunnah Rasulullah kena ada dan dalam hidup kita ni sunnah apa dia membaca Al-Quran bersama dan anak-anak pesan sangatlah baca Al-Quran ni Biar isteri kita ni boleh khatam Quran depan kita. Seorang suami. Jangan mati dan usaha dah jangan bagi mati. Lagi mana tak khatam Quran depan kita. Jangan bagi mati. Mati je isteri kita. Ataupun suami tak khat saling khatam-khatam depan masing-masing ni sendiri. Ninggal dunia. Tak lepas kita nak jawab depan Allah. Tak lepas kita. Isteri kita dah awal kita di akhirat nanti. Masuk dalam kubur. Saya ya Allah tak khatam-khatam Quran. Kenapa tak khatam Quran? Kamu tak, tak boleh, tak pernah khatam pun di depan suami, Ya Allah. Memanglah hantaran kahwin tu Quran disebut. Tapi, baca Quran pun tak pernah. Jangan tuan-tuan. Anak -tuan. sebut banyak kali. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan tak boleh baca Quran, malam ni tuan-tuan menangis terus. Menangis terus. Sebelum tuan-tuan menangis dalam kubur nanti. Menangis di atas dunia, jauh lebih bernilai daripada menangis dalam kubur nanti nangis sekarang bagi tahu kepada Allah tak boleh baca ya Allah tak boleh baca WhatsApp boleh baca ya Allah WhatsApp SMS boleh baca ya Allah Facebook boleh baca tapi Quran tak boleh baca ya Allah biar kita menangis sekarang jangan kita menangis dalam kubur tak boleh baca tuan-tuan tak boleh baca Quran tuan-tuan jangan mati tuan-tuan jangan mati kalau tuan-tuan mati tuan-tuan tak boleh baca Quran tuan-tuan masuk dalam kubur confirm tak lepas menghadap depan Allah tak lepas nak jawab apa dia depan Allah? Masuk dalam kubur je malaikat tanya terus. Quran boleh baca Quran, Quran. Bro, bro boleh baca bro, bro. Malaikat tanya aja, boleh baca? Tak boleh baca. Kamu buat apa dia tadi ni? Kamu buat apa dia tadi ni? Umur 30 tahun, 40 tahun, 50 tahun, 60 tahun tergagak-gagak, gagak-gagak. Tak boleh baca Quran. Kamu buat apa dia? Allah tak boleh. Sibuk ya Allah sibuk. Sibuk apa dia? sibuk tengok bola ya Allah tengok bola sibuk ya Allah sibuk tak sempat nak baca Quran sehingga kan tak boleh baca Al-Quran Karim dan, dan kena berusaha mencuba kalau dah boleh baca hafal Mula hafal Al-Quran sunnah Rasulullah ajar supaya hafal surah apa yang perlu kita hafal surah yang pertama surah Al-Mulk surah Al-Mulk surah yang juzuk yang ke-29 itu tak banyak pun ayat 30 ayat dia surah al-mulk sebelum tidur Rasulullah dah pesan dah baca surah al-mulk siapa-siapa yang tidur dia baca surah al-mulk kemudian dia tidur kemudian malam itu dia meninggal dunia Allah lepaskan dia daripada azab kubur untuknya besar tu besar tu lepas azab kubur ni besar tuan-tuan kalau tuan-tuan tak percaya cuba cuba mati tak percaya nak sebutnya besarnya nilai baca surah al-mulk baca surah al-mulk Kenapa sur, baca surah Al-Mulk dan hafal surah Al-Mulk? Kerana surah Al-Mulk, surah Al-Munjiyah dan surah Al-Muniyah dipanggil. Munjiyah menyelamatkan kamu. Muniyah maknanya menghalang kamu daripada azab kubur. 30 ayat dia. Allahu Akbar. Kita kan tak menghafal. Orang Melayu kita ni bukan banyak pun hafalan. Kita ni lah. Hafalan tu baca ayat Quran tu ayat sama je. Sejak daripada muda sampai tua ayat yang sama je. Semayang dengan orang rumah tu sampai wala dalin amin orang rumah boleh agak dah. Ni ni inna atayna ni inna atayna. Kita pun baca inna atayna. Orang rumah kat belakang tu kata kan dah kata ayat itulah dulu kini dan selama-lamanya. Tak berubah-berubah dalam hidup. Maknanya tak hafal. Tolonglah tambah sikit. Surah apa dia? Surah Al-Mulk. Tambah surah Al-Mul Dah hafal dah surah Al-Mul Ustaz dah ingat dah surah Al-Mul Tambah surah yang kedua Surah yang kedua apa dia? Surah Al-Kahfi Surah Al-Kahfi ni 110 ayat je 110 ayat je Tak banyak pun Kalau kita hafal surah Al-Kahfi satu, Ayat satu Sampailah ayat 110 ni Maknanya Satu ayat sehari Kita hanya memerlukan lebih kurang 110 hari Empat bulan ingat Surah Al-Kahfi Disiplinkan sikit Kenapa Surah Al-Kahfi? Banyak sebab Tuan-tuan baca dah hadis-hadis Tentang kelebihan Surah Al-Kahfi Banyak sangat kelebihannya Kemudian kita kata Ustaz Saya dah hafal dah Surah Al-Kahfi Menghidupkan Sunnah Rasulullah Kemudian kita kata Dah hafal dah Tambah Surah yang ketiga Surah apa dia? Surah Al-Baqarah Surah Al-Baqarah Tak panjang pun 286 ayat je dia panggil 286 ayat jangan buat terkejut jangan buat terkejut Allah 286 ayat ni. surah al-baqarah 2 juzuk tak pendek je 286 ayat ni kalau kita hafal satu ayat sehari kita hanya memerlukan 286 hari 286 hari tak sampai setahun kita dah ingat kenapa surah al-baqarah Rasulullah sebut mana-mana rumah yang dibaca surah al-baqarah syaitan tak akan masuk dalam rumah tersebut syaitan tak akan berani masuk dalam rumah yang dibaca surah Al-Baqarah disebut dalam hadis Rasulullah sebut mana-mana rumah yang baca surah Al-Baqarah dia bagai rumah tersebut bagaikan satu gelungan yang cantik yang nampak daripada arah Allah gelung macam dalam belun dalam belun yang jernih memancar daripada arah Allah mereka boleh nampak dah rumah yang baca surah Al-Baqarah waktu mana kita meninggal dunia gelungan itu cahaya tadi akan naik bersama dengan roh kita menghadap depan Allah kemudian turun berada di hujung kepala kita dan dia akan di, dia akan berada di had saat mana orang mandikan kita saat mana orang kapankan jasad kita semua diperlihatkan dan di saat mana masuk dalam kubur dia akan masuk berserta dengan tuan tadi rumah yang dibaca surah al-baqarah eh tuan-tuan kalau rumah ini baca surah al-baqarah syaitan tak masuk dada yang ada surah al-baqarah syaitan nak masuk dada kita yang kita hafal surah al-baqarah syaitan tak akan masuk syaitan tak berani nak masuk ulama-ulama istimbakkan begitu je oleh demikian patlah maknanya hidupkan sunnah rasulullah berlumba dalam rumah tangga kita dengan pasangan hidup kita ni menghafal Quran menghafal dan menghafal pada diri kita tiga yang keempat orang yang yang nak menghadirkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diduduk dalam majlis-majlis ilmu dengan para alim ulama hadirkan dalam majlis ilmu tuan-tuan di kulim ni banyak sangat masjid banyak sangat masjid dan kuliah tu banyak sangat tuan-tuan hadir tuan-tuan jangan tuan-tuan meninggal dunia dalam keadaan tuan-tuan tak tahu siapa guru al-Quran tuan-tuan tuan-tuan meninggal dunia tak tahu siapa guru tafsir tuan-tuan tiap-tiap kita ni kena ada guru kita dengan dengan siapa kita menumpang ilmu dengan siapa tuan-tuan belajar dengan tafsir siapa kemudian belajar tauhid dengan siapa belajar hadis dengan siapa bila kita mati kita nak pada para alim ulama Kenapa apa dia para alim ulama kerana warasatul anbiya pewaris nabi kita jangan jauh dengan para alim ulama duduk dengan mereka belajar ya kita tak nafikan para alim ulama ada kekurangan Jangan kita anggap macam biasa para alim ulama sama je dengan kita tak tapi para alim ulama ada kelebihan dia ya Allah bagi pada kelebihan di sudut ilmu tadi kita ambil manfaat jangan kita hina para para, para alim ulama jangan sebahagian di kalangan masyarakat kita hari ni ada yang sebut ulama-ulama pun tak maksum kita bolehlah hina mereka mereka pun bukan maksum pun kita kata betullah siapa yang kata alim ulama maksum Ulama-ulama memang tak maksum pun. Tapi apakah kerana dia tak maksum layak untuk kita hina mereka? Bila mereka tidak maksum. Boleh tak kita hina mereka? Tak boleh. Dalam Islam, apakah kita tunggu orang maksum dahulu datang baru kita nak berhenti daripada mencaci maki para-para para, -para, para alim ulama? Sehingga kan kita tak peduli pada para alim ulama? Bukan demikian sifat kita orang mukmin. Maknanya kita kena hidup dengan dengan yang namakan dengan para alim ulama ini untuk dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan yang akhir sekali, orang yang mencintai Rasulullah nak suruh hadirkan Rasulullah dalam jiwa kita ini ialah kita ziarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ziarah bila Rasulullah pergi buat umrah tuan-tuan. Simpan duit sikit, ada masa pergi ziarah ke makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Buat umrah Kemudian ziarah Rasulullah. Rasulullah kata apa dia? Siapa yang ziarah aku lepas pada wafatnya aku wajibat syafaati. Wajib dia akan dapat syafaat aku di akhirat Allah Subhanahu wa taala nanti. Jadi, kita pun samalah. Tuan-tuan yang nak pergi buat umrah dan musim-musim orang buat umrah ni, kitanya jangan tertinggal untuk dapat manfaat sama. Untuk kitanya simpan sikit rezeki yang Allah bagi pada kita, kemudian ada masa kita pergi yang orang belum buat haji, buat haji dahulu. Kemudian kalau dah buat haji, buat umrah. Simpan duit je. Kalau kita tak ada keupayaan, suruh orang lain pergi. Tolonglah pergi. Sampaikan salam saya pada Rasulullah SAW. Mudah-mudahan kita akan dapat manfaat dengan cara demikian.